Baik, assalamualaikum. Ani kita akan masak ikan temenung. Ikan temenung bakar. Kita guna bahan dia. Perincah bihun goreng. Ikan temenung. Daun kunyit. Simple. Okey. Simple lah kita buat ni. Tengok macam mana nak buat. Okey. Kita ambil ikan. Ikan dah siap-siap. Semua ikan ni kita nak bagi rencah ni masuk ke dalam. Mak buat macam ni. Okay. Ikan temenung tu hari ni punya harga RM12 kilo. Layan lah. Saya budak-budak pun dah request lah. Cemui lah makan ayam. Hari-hari ayam. Hari-hari ayam. Kita pun cemui lah. Tak ada juga ikan temenung. PKP. Apa boleh buat. Alright. Baik. Dah siap. Oh, dah mekas balik. Siap. Seterusnya. Seterusnya. Masuk perencah. Go sampai rata. Bagi semua kena. Go je sampai rata. Masa tak cukup satu perencah, ambil dua perencah. Untuk LRB ni saya cari perencah ikan bakar. Tak ada. Bihun goreng ada. Perencah tu lah. Baik tak malah dah nak ronda je. Okey. Siap. Dah siap macam ni. Boleh terus ambil daun kunyit. Ambil daun kunyit. Ni daun kunyit. Daun kunyit boleh balut. Cukup lah sekejap. Balut je tuan-tuan. Rasa sedap macam mana terbalut. Dia ni. Balut. Penting. Satu. Empat tu. Balut kena daun kunyit ni. Dia lagi. Oh, tak apa. Sedap lah rasa dia. Rasa dia lebih sedap. Aroma kunyit tu. Yang ni yang kunyit kemarin yang saya ambil ubi tu. Pantai daun dia pula. Kalau balut guna aluminium foil pun boleh. Tapi dia punya feel tu. Tak rasa lah. Feel dia. Boleh je. Tak ada masalah. Tapi feel dia kurang lah. Daun kunyit lagi padu. Tak ada daun kunyit, daun pisang pun boleh. Daun pisang pun boleh. Saya memaksimumkan apa yang ada. Dua ekor lagi. Balut, kasih balut. Okay.
Sekor lagi. Ngam-ngam dia bunyi pun. Eh, ada lagi berjauh. Ya, paling sedap lah, perencah lebih ya. Okey, siap. Pecah lah. Zero. Ah, nak temuh pun boleh temuh. Nak lut. Padahal buat nyeri. Settle. Okay. Beres. Setengah. Okay, langkah seterusnya. Kita ambil air fryer. Susun terus ikan-ikan ni. Susunnya. Tak ada air fryer, pakai dapur mesok pun boleh. Pakai pan lepek tu pun boleh. Tak ada masalah pun. Ha, ni cuma dah ada air fryer. Dah bantai guna air fryer. Soon je. Okay. Oh, ni terbuka pula lah. Pasal tu je. Okay. Last. 6 ikur. Yang tak kelihut tu. Tak terbuka. Ini macam mana? Okey. Ngam. Okey, dah siap macam ni. Bawa pergi dekat air fryer. Tolak masuk saja. Tak kena pening-pening. Okey. Ha. Kita set 180. Masa kita buat masa kita buat 10 minit lah. Baik ikan. Ikan sat air masuk. Ikan. Baik, dah masuk ikan dalam air fryer. Kita tunggu. Kita buat 10 minit. 10 minit. Kita masak lain pula. Kita tengok lah. Okay. Kita tunggu. Lepas tu sekejap lagi. Belasah. Alright. Okey, sambil-sambil tunggu ikan nak siap. Kita buat nak cucuh dah. Okey. Baiklah, cucuh. Simple-simple. Ini kita buat bawang. Buah. Cabai. Baik kalau nak pedas, kecil lah. Ha, ni kita layan-layan lah. Layan-layan sebab budak-budak pun nak makan. Oh, okay. Cabai pun tak apa nak cun lah. Nak pergi beli ya. Okay. Ha. Oh. Bawang. Macam sikit. Okay. Mau.
Abang pergi dah ni. Dah baik. Siap. Garam, garam sikit. Kita buah ayam sikit. Panas pula. Kan. Okey, clear. Okey, dah siap makanan tengah hari ni. Jom belasah. Okey kawan-kawan. Dah siap dah. Ini masakan kita ni. Ikan temenung mekak. Tu pakai duk tunggu dah belakang. Okey. Makan dulu. Apa-apa cerita pun jangan lupa like, share, subscribe, komen. Assalamualaikum.